Mama boleh kat Sarah, kat Sarah lah. Kak Sarah macam mana? Baik. Nanti Kak Sarah balik dalam usra kita orang dah tak ada Kak Sarah. Kak Choyo. Kak Choyo, bye-bye. Nanti Aimi hari tu cakap, Aimi kata nanti lepas ni Kak Choyo dah tak ada, dah tak boleh translate. Kak Choyo pandai. Dan by Denden dah tak ada. Denden dah lah sikit. Kak Kie. Kak Kie. Pakai kekoy lah. Kak Kie. Kak Kie. Tak lama lagi nak ada anak kan. Kau dapat anak lelaki, bagi nama Idham. Kau dah jadi makcik-makcik. Sebab anak perempuan, bagilah nama Sakinah. Macam tak saya je ke kiri dulu kenal. Bujang. Lepas tu sekarang tiba-tiba dah ada baby. Belum lagi lah, tapi dah ada baby dalam kepala. Mereka bahagia dengan Apek aja deh. Apek jaga elok lah. Kemarin kat kiri. Okay, mampu pula, Wan. Bola. Mulanya bola. Syodah. Caring. Caring. Aku boleh edit. Cakap dah korang. Kamu mesti nak ingatkan Mimi. Apa dah? Mampu kau dah? Sekabahan haram. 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 Syam Subillah. Apa nak cakap tengah anu? Ifter. Kemang boleh saya ni. Mu makan doh. Lepas ni jarang dengan mono gelak lagi. Mono sekat kan? Kadang-kadang aku curi dengar kak. Sorry mono. Okay, ambil idea. Dulu kita kan duduk rumah mono dulu nak jukin kan. Tidur kat dapur. Tidur kat dapur. Tak nak masak kan. Terima kasih. Bertukar lah. Meya Bila Cinta. Meya aku lah. Apa ni? Apa ni? Tak siapa lah nak message sekolah. Kita batch first kan panggil mono Abang Syam. Hari Asyik. Sebut hari asyik je, cukup tinggal lah. Nak zikir mulu dada. Arif, dia memang cikgu terang lah. Kalau jadi menteri tu, tanda-tanda je jangan cekuan tu. Cukup-cukup lah menyanyi anak sebab kecil. Sebab macam ni. Anak kecil main api. Cepatlah. Lepas tu aku banyak lah buat salah kan kau kan. Tak, Bang. Aku siapa cakap, Bang. Aku jadi punca kau bergaduh dengan wait call dulu. Min macam manja sikit lah kadang-kadang. Kadang-kadang dia pegang-pegang. Mai. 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 Mai kau makan tu. Badan kurus. Tak ada dah setahun tahan dengan Meng. Mai dah tak ada dah. Dia akan balik Meng. Budak ni cakap, ya orang. Mai kau dengan Meng. Mai Chun. Letak gila. Motor. Gula master. Tak boleh, jumpa lagi. Jumpa lagi. Yoshiko. Korang lah satu lah. Buku dua telefon dia lagi. Gula kerja kedai roti. Gulam. Dia nak kahwin lah dari sini ni. Dia nak kahwin lah. Apa-apa sebab sikit. Ahmad Taufik ni. Abang Misai. Orang Perak. Fashionista, semua baju wah letak. Mary ikut tu artis. Setiap kali pergi kelas tu macam catwalk fashion. Jadi cutasang saya banyak tolong report. Sebagai kadang kita orang lah, report kita orang. Sangat-sangat. Terima kasih. Terima kasih. Hargai. Terima kasih. Terima kasih kita. Ambilkan dekat Eki. English power ni honggok pun power. English power ni honggok power, semua power lah. Genius lah, genius. Dulu kita sumpah takut dengan Mary. Mary ni yang tak main. Sebab nanti diorang balik Malaysia. Yang sambut dia Mono, Kak Zam, Kak Siti dengan Kak Ain je. So kita tak pernah jumpa Mary dengan Mai. Lambat sikit lah nak rapat tu. Nama pendok kat Siti apa? Siti Nur Salihah. Salihah Gomez. Sally. Gomez. Haa lah, Haley. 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 Mary Aircon. Terima kasih Kak Siti. Macam banyak gila tolong belajar. Serius. Macam melabang-melabang. Mesti cari Kak Siti. Terima kasih kerana buat. Terima kasih kerana buat. Terima kasih kerana buat. Terima kasih kerana buat. Jumpa lagi. Oh, selamat. Selamat bergigih lah dengan Wendy. Haa, Wendy. Dengan Abang Ikhbar, Abang Ikram. Salam lah dia orang. Salam. Dengan Abang Rambut.
rambut kalau sedih-sedih boleh jumpa lagi. Jadi okay, tempat meluah perasaan lah. Dia memperkenalkan Crocs for you dia lah juga. Nanti Ain, tak kecil lagi kenal. Semoga terus berjaya. Selamat belajar DSLR tu. Masak sedap. Balik belajar menjahit kan? Belak. Kak Ain, macam mana lagi dia bagi kau kumur? Ain banyak tanya lah, sebelum masuk pun kan. Banyak tanya. Tanya lah, lepas-lepas juga Sparta window. Kau orang tak ingat ke Kak Ain yang ajar kita naik bus dulu? Masa Ichinan kita orang selesai. Lepas tu Kak Ain cari kita orang. Risau gila. Kita orang tak ada kertai. Kita tak ada kertai. Kita tunggu kat Yoko. Kak Ain macam kenapa gila cari kita orang. Dia kata sampai macam nak naik basikal tau. Time tu kita orang relax je lepak depan Yoko. Rasa macam mak-mak. Sambil taharu tu sambil rasa salah. Dekat. Let me speak. Let me speak Fika. Daripada Pipa DJ, tahu kan? Dekat kosan 3 tahun. Kat sini lagi 1 tahun, 5 tahun dah. Ikut haji dia tu. Stoker je ni kan. Stoker je ni kan. Terima kasih lah banyak tolong macam-macam. Terima kasih lah. Saya buat sempat. Itu banyak bagi ingus. Bagi kosmong report. Kekas poting. Kekas sempoi lah. Sempoi lah. Best. Team Kosen Power. Team Kosen. Wow. Kalau ada buat salah ke apa ke, dia tegur cara baik lah. Okey je lah dia tegur. Terima kasih lah banyak hantarkan Eki ke ambil ke tu. Kita power boleh buka panggung. Oh, nanti maybe sama-sama kita kurus. Dia ada chance juga ke? Belum lagi ke? Kalau dah beli chance tu ajak lah. Nak mengukir nama. Cermin dalam bilik tu kalau tak nak buat balik, bagilah saya. Nak juga dekat-dekat cermin. Jampi lah tu. Kak Ai. Cepat lah. Nanti. Nampak je kurus tapi very adventurous. Kurang kalsium. Macam lah kurang kalsium. Minum susu kot tiap hari. Perak power. Sila makan banyak sikit lah bagi gemuk. Tapi kau makan banyak je. Kita orang masalah yang sama. Amin. Semoga mendapat bayi yang soleh-soleha. Amin. Semoga terus sukses di masa hadapan. Amin. Semoga dapat sukses insya-Allah dengan Wayne Oke tu. Semoga dapat kecahayaan yang sikit. Amin. Insya-Allah. Kak Ijah banyak bagi. Kak Ijah sempat menyuarakan perasaan kadang-kadang. Jadi kalau Kak Ijah tak ada sendiri kot. Jadi kalau ada masalah, beritahu je. Lepas ni tak boleh buat okey. Kak Ijah comel. Adorable. Kak Ijah ni gajin memberi lah. Kak Ijah baik sama. Ada je barang dia nak bagi. Periuk. Ada tempat Kak Ijah. Alah, alah je lah. Kak Ijah cahaya kiriu tiba. Terang white coco. Terang gila white coco. Atas bawah kot. Sa minna, sasuke seitaiso no jikan ga yo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 Zamzarina kawin nanti. Ajak sesegera sentai so. Kak Siti, Kak Aim, Kak Ijah. Gamak sesegera sentai so. Kak Kiri Ape, Mamutu Param, Presiden Mono, Menggul Bulu, Meri
siapa tak bayar duit gunai lagi, bayarlah ya.